Seperti yang telah dimaklumkan melalui Kenyataan Akhbar bersama Kementerian Kesihatan Malaysia dan Pertubuhan Kesihatan Sedunia pada 6 April 2020, Kajiselidik Solidariti Trial yang dijalankan oleh WHO akan menyaksikan penglibatan Malaysia dalam usaha antarabangsa untuk menguji beberapa ubat dalam merawat COVID-19. Kajiselidik yang diselaraskan oleh WHO di seluruh dunia ini adalah satu usaha pengumpulan data dan perbandingan keselamatan serta keberkesanan empat rejim rawatan yang menggunakan kombinasi remdesivir, lopinavir, ketonavir, interferon beta, chloroquine dan hydrochloroquine. Sehubungan dengan itu, Kementerian Kesihatan bakal memulakan kajian klinikal bagi menguji keberkesanan dan keselamatan ubat remdesivir untuk merawat pesakit COVID-19 dalam masa terdekat. 9 buah hospital yang mengambil bahagian di dalam WHO Solidarity Trial ini telah bersedia untuk memulakan pengambilan pesakit kajian di kalangan pesakit COVID-19 yang memenuhi kriteria yang telah ditetapkan. Jawatan Kuasa Etika dan Penyelidikan Perubatan Medical Research and Ethics Committee telah bersidang dan bekerjasama rapat dengan Badan Regulatory Farmasi Negara iaitu NPRA Kementerian Kesihatan yang bertindak sebagai badan regulatory yang bertanggungjawab meluluskan penggunaan ubat tersebut dalam kajian klinikal ini. Penilaian telah dibuat berdasarkan 3 aspek utama iaitu merangkumi aspek keselamatan, kualiti dan keberkesanan awal ubat tersebut berdasarkan pada data-data yang telah dikemukakan. Menyedari kepentingan kajian klinikal ini dalam usaha memerangi pandemik COVID-19, MRIC dan MPRA telah berjaya meluluskan protokol penyelidikan dan lesen import kajian klinikal bagi ubat remdesivir dalam tempoh yang singkat iaitu 4 hari bekerja. Namun pada masa yang sama, dapat mengekalkan kualiti penilaian berdasarkan persedia dan keperluan regulatory antarabangsa. Kelulusan segera ini telah tercapai melalui komitmen tinggi yang ditunjukkan oleh Ahli Jawatan Kuasa MRAC dan 8 orang penilai NPRA dan pengurusan atasan bagi memastikan penilaian ubat ini adalah berkualiti serta dalam jangka masa yang ditetapkan. Selain itu, kerjasama yang diterima daripada pemohon iaitu Pusat Penyelidikan Klinikal Hospital Ampang dan pihak WHO dalam memberi dokumen-dokumen yang diperlukan oleh MRAC dan MPRA dalam masa yang singkat banyak membantu mempercepatkan proses kelulusan tersebut